Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen esensi. KWSP hari ini dijangka mengumumkan kadar dividen lebih kompetitif bagi tahun 2023. Jangkaan itu berdasarkan prestasi yang direkodkan untuk 9 bulan pertama tahun lepas, meningkat 33% bagi pendapatan pengurusan pengurus dana persaraan itu. Jangkaan pulangan dividen pada kadar 5.5% hingga 6.5% untuk 2023. Kerajaan akan memperuntukkan dana RM1 bilion bagi melahirkan generasi baru usahawan Bumi Putra dalam bidang pertumbuhan tinggi. Perdana Menteri berkata dana itu bertepatan dengan hasrat dan syur Kongres Ekonomi Bumi Putra 2024 untuk mewujudkan sebuah dana pemacu transformasi Bumi Putra. Turut diumum penubuhan tabung wakaf Mara Madani dengan geran pelancaran berjumlah RM100 juta. Dalam hal itu, skim perumahan Madani akan diwujud segera bagi membangunkan 2,500 unit rumah mampu milik atas tanah rezerv Melayu. Perdana Menteri berkata ia bagi menjamin kesejahteraan kaum tersebut di bandar. Kerajaan juga akan memastikan pemilikan 200 ekar tanah kerajaan termasuk 50 ekar tanah di bandar Malaysia kekal dimiliki orang Melayu. Peruntukan pembiayaan yang besar oleh kerajaan kepada komuniti usahawan akan merancakkan lagi pembangunan PMKS negara. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi berkata kementeriannya sedia menggalas tanggungjawab besar memastikan sektor PMKS berkembang pesat sekaligus memberi sumbangan besar kepada pembangunan ekonomi. Peruntukan dana berkenaan diharap menjadi pemangkin kepada peningkatan penyertaan usahawan wanita, belia dan veteran tentera dalam bidang keusahawanan. Ops Kesan 2024 dilancar bagi memantau kesan pelaksanaan kenaikan SST daripada 6% kepada 8%. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup berkata, fokus pemantauan dan penguatkuasaan adalah memastikan peniaga tidak mengambil kesempatan mencatut atau menyebabkan kenaikan harga. Tindakan tegas akan diambil sekiranya kenaikan harga tidak munasabah, dikenakan dan tidak sejajar dengan perundangan pencatutan. Pelan Tindakan Baharu Industri Padi dan Beras dijadual dibentang pada mesyuarat khas Majlis Tindakan Sara Hidup Negara NAKUL 20 Mac ini. Ketika ini, kajian dan perbincangan lanjut mengenai pelan berkenaan giat dijalankan Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Pelaksanaannya mengambil kira harga belian padi, faktor bekalan dan harga beras import dunia. Turut diteliti kemampanan bekalan beras tempatan dan kesan kepada pengguna. Jumlah mangsa banjir di Sarawak meningkat malam tadi dengan lebih 1,000 penduduk terjejas mangsa ditempatkan di 8 PPS di selatan negeri. 1,193 penduduk dari 367 ketua isi rumah yang terjejas di bahagian Kuching masih berlindung di 10 PPS setakat pukul 8 malam tadi. PPS di SJKC Chung Hua Sungai Tengah menempatkan bilangan penduduk terjejas tertinggi iaitu 286 orang melibatkan 77 KIR dari Taman Malihah dan Kampung Kolong. Jenazah dua sahabat Muhammad Atif Faruqi dan Muhammad Danish Mikael yang ditemukan lemas ketika mandi di pantai Teluk Lipat Dungun semalam selamat dikebumikan di tanah perkuburan Islam Syed Yahya malam tadi. Ketua Polis Terengganu berkata kes lemas di negeri itu membimbangkan apabila 7 kematian direkodkan dalam tempoh 2 bulan. 7 lokasi dikenal pasti kawasan hotspot lemas termasuk Pantai Batu Buruk, Pantai Kekebu di Marang serta Latar Tembakah di Besut. Pantai Teluk Lipat Dungun serta Pantai Pandak di Cendering pula dikesan sebagai paling berisiko. 4 beranak maut dalam kemalangan melibatkan 2 kenderaan di Jalan Kuala Kerai, Gua Musang dekat Kampung Pahi, Kuala Kerai, Kelantan tengah hari semalam. Mangsa terakhir kanak-kanak lelaki 6 tahun meninggal dunia pada 3.15 minit petang ketika mendapatkan rawatan di Zon Merah Hospital Sultan Ismail Petra. 3 mangsa meninggal dunia di lokasi kejadian terdiri daripada pemandu dan penumpang kereta Pro 2 Myvi termasuk seorang kanak-kanak perempuan. Seorang lagi kanak-kanak cedera.
seorang lagi peserta acara himpunan motosikal RXZ Fighter 2024 maut selepas motosikalnya merempuh sebuah lori di kilometer 156.9 lebuh raya Pantai Timur di Maran kira-kira 8.10 minit pagi semalam. Ketua Polis Daerah Maran berkata Muhammad Syafiq Sukri dari Petaling Jaya Selangor berkonvoi bersama 10 rakan ke Kuantan untuk menghadiri program RXZ Fighter Gathering. Kemalangan berlaku apabila motosikal itu yang berada di lorong kiri bergesel dengan lori dan mangsa tercampak ke atas jalan. Wanita warga emas yang dipercayai memandu melawan arus di Jalan Johor Bahru, Air Hitam, baru-baru ini disyaki mengalami penyakit demensia. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara memaklumkan suspek ditahan dan keterangannya akan diambil bagi membantu siasatan. Pihak polis turut memaklumkan ketika kejadian, wanita tersebut tidak berada di bawah pengaruh alkohol. Hanya 14.16% atau 423,256 rakyat yang bekerja sendiri mencarum dalam skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri SKSPS perkeso. Timbalan Menteri Sumber Malaysia berkata angka tersebut masih rendah berbanding hampir 3 juta individu yang direkodkan sehingga November 2023. Beliau berharap rakyat yang bekerja sendiri lebih cakna untuk membuat caruman bagi memastikan mereka dilindungi. Fasiliti hospital dilengkapi kemudahan rangkaian bersepadu 5G merupakan aspek baru yang boleh dimanfaatkan Malaysia untuk meningkatkan keupayaan rawatan. Menteri Komunikasi berkata mengambil contoh kejayaan pengaplikasiannya di Hospital Radium Norway. Pelbagai inovasi rawatan pesakit berpotensi dibangun menerusi teknologi itu. Beliau sedia membawa idea itu untuk dilaksana bersama Kementerian Pengajian Tinggi dan Kementerian Kesihatan. Kerajaan secara prinsip bersetuju melaksanakan inisiatif pelepasan banduan secara berlesen menerusi tahanan di rumah home detention kepada banduan dengan hukuman penjara 4 tahun dan ke bawah. Ia sebagai usaha mengurangkan kesesakan penjara, penjimatan kewangan kerajaan selain membantu mengurangkan kadar residivis. Menteri Dalam Negeri berkata proses penelitian, kajian dan semakan peruntukan undang-undang mengenai pelaksanaan inisiatif tersebut telah dimulakan. Tahanan di rumah melibatkan banduan daripada kategori berpenyakit kronik, warga emas, OKU dan ibu mengandung. Kerajaan sedang menilai dan merangka perancangan menubuhkan sebuah Universiti Al-Quran. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, sebuah jawatan kuasa juga ditubuhkan bagi meneliti cadangan tersebut termasuk bekerjasama dengan agensi terlibat. Jawatan kuasa berkenaan akan dipengerusikan oleh setiausaha politik beliau. 28,852 beg darah berjaya dikumpul sejak pengoperasian Suite Derma Darah iaitu bermula April 2021 sehingga 31 Januari 2024. Menteri Kesihatan memberitahu inisiatif Pusat Pendermaan Darah Statik di Pusat Membeli Belah itu amat menggalakkan. Dua lagi Suite Derma Darah berjaya dibuka iaitu di IOI City Mall Putrajaya dan Mid Valley Mega Mall Kuala Lumpur. Kebersihan premis wajah jadi keutamaan peniaga bazar Ramadan di Johor dalam usaha mengekang penularan wabak denggi. Pengarah Kesihatan Johor berkata sampah sarap perlu diurus dengan baik agar ia tidak menjadi sarang pembiakan nyamuk Aedes. Gesaan itu disuarakan berikutan kes denggi di Johor dijangka meningkat. Kumulatif kes denggi di Johor sepanjang awal tahun ini turut merekodkan lonjakan lebih 100% berbanding tempoh sama tahun lalu. Muzium Labuan dicadang dijadikan sebagai bangunan atau tapak warisan kebangsaan. Jabatan Muzium Negara JMM akan bekerjasama dengan Jabatan Warisan Negara untuk merealisasikan usaha tersebut. Sehingga 2023, Muzium Labuan merekodkan lebih 1.15 juta pengunjung sejak ditubuhkan 20 tahun lalu. Lebih 800 peserta berpeluang menerokai 20 seni bina bangunan rekaan arkitek tempatan di sekitar Ibu Negara menerusi program Singgah KL 2024. Acara tahunan Anjuran Pertubuhan Arkitek Malaysia itu bertujuan meningkatkan martabat arkitek tempatan agar mencapai apresiasi sewajarnya dalam kalangan masyarakat umum. Antara bangunan yang terpilih tahun ini terdiri daripada bangunan yang pernah meraih anugerah PAM seperti Saloma Link, TNB Platinum, Menara Hub Seng 3 dan Arata Bukit Tungku.
Penganjuran Pesta Angin Timur Perlis PAT 2024 berpotensi untuk dibawa ke peringkat antarabangsa susulan sambutan baik yang diterima serta aktiviti yang boleh dipertingkatkan. Menteri Besarnya berkata PAT 2024 merupakan antara agenda utama kempen Tahun Melawat Perlis 2024-2025. Penganjuran pesta itu juga diyakini dapat melonjakkan industri pelancongan negeri itu. PAT 2024 merupakan penganjuran ke-12 acara itu yang dianjurkan MOTEC dengan kerjasama Kerajaan Perlis. Takrifan pemerkasaan Bumiputera tidak boleh hanya dilihat menerusi penguasaan equity semata-mata. Sebaliknya, menerusi konsep 3P iaitu penyertaan, penguasaan dan pemilikan. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata sasaran pemilikan 30% bukan lagi metrik yang berkesan untuk mengukur kejayaan ekonomi Bumiputera. Ketika ini, banyak syarikat GLC dan syarikat berkaitan pelaburan kerajaan yang bukan berstatus Bumiputera namun pengurusan utamanya dikuasai profesional Bumiputera. Jumlah graduan TVET berasaskan pertanian perlu ditambah bagi meningkatkan keterlibatan serta minat generasi muda dalam bidang pertanian. Menteri Pertanian dan Keselamatan Makanan, Datuk Seri Muhammad Sabu memberitahu hanya 600 graduan setahun dilahirkan buat masa ini. Beliau memaklumkannya selepas merasmikan Expo Pakar Pertanian di Serdang Selangor. Bursa Malaysia dijangka kekal stabil dengan potensi meningkat pada minggu depan susulan pengumuman pendapatan korporat yang memberangsangkan dan penilaian saham yang menarik. Peningkatan jumlah dagangan harian juga membayangkan keseluruhan sentimen semakin bertambah baik. FBM KLCI dijangka mencatatkan lanjutan semula dan berada dalam jajaran 1,540 hingga 1,570 dengan paras sokongan pada 1,534 diikuti pada 1,520. Samenta berharap kerajaan mempertimbang untuk memberi pengecualian kepada perusahaan kecil dan mikro daripada audit wajib. Jika dilaksanakan, dianggarkan sebanyak 77.4% perniagaan tidak perlu lagi mengadakan audit mandatory yang menelan kos tinggi selain mengambil masa. Ketika ini, pengecualian audit dibenarkan bagi syarikat berpendapatan bawah RM100,000 dengan nilai aset bawah RM300,000 selain mempunyai pekerja kurang daripada 5 orang. Malaysia turut mengutuk sekeras-kerasnya serangan Israel ke atas rakyat Palestin yang sedang menunggu bantuan di Nablusi, Semenanjung Gaza Utara. Risma Putra dalam kenyataan zahir kekesalan Malaysia dan kecam keras tindakan pembunuhan yang turut sasar wanita dan kanak-kanak. Ia bukan sahaja menyalahi undang-undang antarabangsa, malah terang-terangan melanggar langkah sementara Mahkamah Keadilan Antarabangsa pada 26 Januari lalu dan Konvensyen Genosid 1948. Indonesia menyertai negara-negara lain di dunia mengecam serangan rejim Zionis ke atas orang awam Palestin di Gaza. Kementerian Luar menegaskan bahawa tiada negara boleh mengatasi undang-undang dan menggesa Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu campur tangan. Dengan mengambil pendirian tegas untuk keadilan dan kemanusiaan, Indonesia juga menyuruh semua negara supaya berhenti membekalkan senjata kepada Israel. Amerika Syarikat pula berharap Israel dan Hamas mencapai perjanjian gencatan senjata di Gaza menjelang Ramadan. Washington turut dilaporkan sedang berusaha ke arah merealisasikan matlamat itu. Sebelum ini, Presiden Amerika Syarikat memberi bayangan perjanjian tersebut akan dipersetujui pada Isnin ini. Matlamat utama perjanjian tersebut adalah memastikan perang antara dua pihak dihentikan selama 6 minggu. Masih melibatkan krisis di Gaza. 4 lagi kanak-kanak dilaporkan meninggal dunia akibat krisis kebuluran menjadikan keseluruhan 10 orang setakat ini. Kesemuanya disebabkan kekurangan zat makanan dan dehidrasi. Menurut jurucakap Kementerian Kesihatan, Ashraf Al-Qudra, kematian direkodkan di Hospital Kamal Adwan di utara Gaza. Sementara itu, jurucakap agensi PBB bagi penyelarasan hal ehwal kemanusiaan menegaskan kebuluran hampir tidak dapat dielakkan jika rejim Israel berterusan melakukan kezaliman. Raja Norway, Raja Harald V, selamat menjalani prosedur implan perentak jantung di Hospital Sultanah Maliha di Langkawi. Prosedur itu dijalankan berikutan kadar denyutan jantung baginda yang lemah seperti yang disahkan oleh doktor pribadi baginda Bjorn Benz. Benz berkata implan perentak jantung itu membolehkan baginda untuk berangkat pulang ke Norway dengan lebih selamat. Urusan untuk berangkat ke berantan pulang baginda ke Norway sedang dijalankan.
Sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Saya Otto Othman. Salam Malaysia Madani.